Seraya Upis Menteri Pemansang Induk Ruang Bilik Ngau Komuniti KPWKM merik penyinu ati ngau bertatikan nasib 10 ruang bilik insiden bilun kabar yang kawan niang lanska kanan Juana Felicia Rohna kebebadi bak penusah 2 bilun kabar belantak lalu labuah di pangkalan Soldadu Tasik Diraja Malaysia TLDM Lumut Perak kena hari 2 yang tadi. Menteri KPWKW Dato' Sri Nancy Shukri Madah penatai balari upis Menteri Sidak kena hari 5 tu tadi engau 7 merib bantu dikenak ngelempuang ke penusah di tapik Sidak sebilia. Kerajaan pun telah mengumumkan untuk memberi bantuan di bulan awal sebanyak 10,000. Jadi kita daripada Yayasan Kebajikan Negara, kita memberi 3,000 untuk satu keluarga. Ada juga. Ia berjaku munyinya lebuah diranda pemerintah pengudah ngabas orang sebilik engau niang Juana di kampung Engkeroh terbakang kena lemai hari 5. Dato' Sri Nancy kemegak kaban Parlimen Santubuang Mada kelimpah hari bantu belanja, bantu bukai diberi nyengkau bantu pembakai engau servis kaunseling ngagi orang sebilik engau niang entik bisik berguna. Bukan. Jadi kita juga menawarkan untuk memberi khidmat kaunseling kalau diperlukan. Jadi dari masa ke semasa, kaunselor kita daripada jabatan kewajikan yang berada di Serian ini akan sentiasa menghubungi mereka. Bak perjalainya, ia bisik berandau ngau nanya Rita laki, anak ngau orang sebilik ngau niang Juana kebukai sebadau mupuak pulai. Sama datai Tuai Pegawai Eksekutif Yayasan Pengintu Pengelantang Benua, Noradina Harun.